Programmable Logic Controller atau sering dikenali dengan panggilan PLC. PLC ditarifkan sebagai sesuatu peringkat elektronik digital dengan memori yang dapat diaturcarakan. PLC mampu menyimpan arahan-arahan yang menjalankan fungsi-fungsi spesifik seperti logik, urutan, pemasar dan pembilang. Ini digunakan untuk mengawal mesin industri atau proses industri yang sesuai. Sistem PLC banyak digunakan dalam pelbagai kaedah. Selain kegunaan PLC dalam industri, sistem PLC juga dapat digunakan untuk pengendalian sistem kolam lampu isyarat. Pemasangan PLC dimulakan dengan membina rajah tetangga atau lebih dikenali dengan ladder diagram. Bagi membina rajah tetangga, kita memulakan perisian CX programmer yang telah dipasang pada komputer. Kendalian sistem ini adalah butang suis 1 mengawal lampu 1. Apabila suis 1 ditekan, lampu akan menyala selama 10 saat dan padam secara automatik. Bagi memulakan proses membina rajah tetangga, kita mulakan dengan program baru. Di sini, kita boleh menetapkan semula nama peranti. CPU type dapat ditentukan dengan menekan butang setting pada device type ini dan pilih jenis N40. Mulakan pengaturcaraan PLC. Klik butang New Contact untuk menetapkan kemasukan PLC. Kemudian masukkan alamat kemasukan seperti 000 dan petunjuk untuk kemasukan ialah switch 1. Untuk menetapkan keluaran PLC, klik pada New Coil. Seterusnya masukkan alamat keluaran seperti 10000 dan penunjuk untuk keluaran ialah lampu 1. Selepas itu, kita hendaklah menyambungkan kedua-dua kemasukan dan keluaran ini. Kemudian, kita hendaklah membina rajah tangga pegang kendiri atau dikenali dengan subholding. Sekali lagi, klik pada New Coil dan masukkan alamat lampu 1 iaitu 10000 dan petunjuk akan menunjukkan lampu 1. Seterusnya, lengkapkan rajah tetangga pegang kendiri, maka siaplah rajah tetangga untuk mengawal keadaan lampu 1. Seterusnya, bina barisan kedua rajah tetangga bagi pemasar untuk mengawal keadaan lampu 1. Bermula dengan New Coil, masukkan alamat lampu 1 iaitu 10000 untuk menentukan kemasukan ini. Thank you.
Bermula daripada terminal positif bekalan kuasa, buat penyambungan ke Swiss dan seterusnya penyambungan ke kemasukan 00 bersamaan dengan alamat 000 pada rajah tetangga. Daripada COM, penyambungan kembali ke terminal negatif bekalan kuasa. Maka siaplah satu liter lengkap untuk kawalan kemasukan PLC. Seterusnya, penyambungan pada keluaran PLC. Daripada terminal positif bekalan kuasa, buat penyambungan ke lampu. Dan seterusnya, sambungkan ke keluaran 00 bersamaan dengan alamat 10000 pada rajah tetangga. Daripada COM 00, penyambungan kembali ke terminal negatif bekalan kuasa. Maka siaplah satu liter lengkap untuk kawalan keluaran PLC. Untuk menjalankan ujian, perisian CX programmer ini hendaklah mempunyai sambungan ke PLC. Kemudian atau cara rajah tetangga ini hendaklah dipindahkan ke ingatan PLC. Setelah selesai proses pemindahan data atau cara, barulah switch S1 ditekan untuk memulakan sistem PLC yang telah dirancang. Perhatikan lampu 1 dan rajah tetangga. Lampu 1 menyala selama 5 saat dan padam secara automatik. Selesailah latihan amali pada kali ini. Itu sahaja untuk video ini. Terima kasih kerana menonton dan sila like video ini. Komen di bawah untuk penambahbaikan pada masa akan datang.